Kita cari, bro. Tadi kena, bro. Itu. Mana ya? Sini dia. Tadi, bro. Wow. Ini dah, bro. Mantap. Wih. Santapan lezat. Oke, bro. Kita lanjut lagi, bro. Oke, bro, kita cari, bro. Dia jatuh ke tuh, bro. Oke, bro. Ya, dia ke sini tadi nih. Mana ya? Ini dia, bro. Wush. Mantap lagi, bro. Mancap. Oke, kita lanjut lagi, bro.